Tapi mereka masih mendurhakai Nabi Ilyas. Allah menurunkan bala bencana kemarau berpanjangan selama 3 tahun. Kemudian kaum Bani Israel bertaubat dengan merobohkan semua patung berhala. Lalu Ilyas doa supaya hujan turun. Setelah kemakmuran yang Allah beri kepada mereka, mereka leka. Dan Allah turunkan kembali bala bencana. Dan kaum Ba'alba membenci Ilyas AS kerana mereka menyangkakan Nabi Ilyas yang meminta supaya bala bencana itu diturunkan. Kemudian Nabi Ilyas pindah sebab kaum Ba'alba memburu untuk membunuh Nabi Ilyas. Let us revise the numbers 1 to 10 in bahasa Arab. Come. Wahidun, 1. Isnani, 2. Salasatun, 3. Arba'atun, 4. Khamsatun, 5. Tis'atun, 6. Sab'atun, 7. Samaniyatun, 8. Tis'atun, 9. And the last one, Aisyara, 10. Hari ini teacher nak ajar nombor mengikut urutan dalam bahasa Arab. Okey, sini kita buka buku surat 10. Yang pertama, buka muka surat 10, tulis hari dan tarikh dalam jawi. Hari ini ialah hari Rabu. Dan tarikh dalam bulan Islam ialah 27 Ramadan 1441 Hijrah. Mari kita baca arahannya bersama-sama. Isi tempat kosong mengikut turutan yang betul. Wahidun, 1. Selepas 1, 2. Isnani. So, tulis nombor 2 dalam bahasa Arab. Okey, selepas 2, 3. Salasatun. Selepas salasatun, arba'atun. Arba'atun ialah 4. Selepas 4, 5. Khamsatun. Selepas khamsatun, sitatun. 6. Tuliskan nombor 6. Selepas 6, 7. Sab'atun. Selepas 7, 8. Samaniyatun. Selepas samaniyatun, tis'atun, 9. Yang terakhir, Aisyara. Okay, now pause the video and go complete your bahasa Arab word. Then come to the next video. Have you completed your work? Job. Let's start with the next activity. For mathematics lesson, we use this worksheet. Before that, write today's day and date in English. Today is Wednesday. And date 20th of May 2020. Let's read the instruction together. Find the missing number. This is number 1. So, what is the next number? Very good. Number 2. This is number 3. After 3 is
last one, number 5. This is number 6. So, what is the next number? Very good. Number 7. This is number 8. After 8 is number 9. And the last one, number 10. This is number 11. So, what is the next number? Very good. Number 12. Okay. This is number 13. After 13 is number 14. And last one, 15.